Hyundai Sonata. So sekarang macam biasa, apa yang penting kalau kereta dah sampai dulu, kita kena test dulu body roll. Okay, korang kereta. Korang tengok ya. Dekat sini, satu orang kata. Nampak? Damping dia kuat tau, nampak? Bergerak-gerak. So customer ni pun bagi tahu tadi, problem utama dia bila cornering rasa terbuang dan bila tumbang rasa banyak main. Kita akan solvekan problem tu, okay? So guys, stay tuned. Okay, sekali cuba dia kena kali dah buka. Sekali kita tengok compression dia bawah dekat kita dah tergantung dia betul. Dan rebound yang tak sihat lah. Okay, kita tengok yang belakang pula. Kan depan belakang terlalu lembut dan rebound yang tak sihat. Untuk pump semua dah masuk dalam absorber dan dia boleh merosakkan absorber. So lepas ni kita review semula dengan computer testing, kita install dan tengok result dia. Saya Pandan, bersiaran kembali kita setelah dalam 10 jam lebih lah. Sekarang apa kita buat? Jadi kita nak beritahu pasal logo kereta Hyundai ni. Cuba dia dah siap. Review dengan kami. Ini sebanyak 40% Yes, dan ada comfort. Okey, kalau kita nak beli comfort kita kena tengok dia punya rebound So sekarang kita panggil komen kita, Haikal, tolong tekan. Kita nak tengok dia punya impression yang rebound dia. Lepas tu kita try baru kita comfort dia ada ke tak. Ya betul. Sekarang ni kita tekan depan dulu. Betul kan? Tengok dekat depan shaft dia. Sekian ya tuan. 1, 2, 3. Jelas ah? Begitu susah kita nak tekan kalau kita nak tahu. Tengok rebound yang cukup cun dan cantik. Okey, belakang pula. Terbaik. Nampak dia naik lambat. Macam korang tengok yang sebelum ni ada perbezaan, okey, sebelum dan selepas. Kita akan pasang and then kita akan test drive. Kita akan tanya customer bagaimana dia punya feedback. Kita tunggu keputusan dia selepas ini. So, stay Thank you. tuned.